Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Bung Mukhtar sah Presiden Safa. Berita sepenuhnya. Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Bung Mukhtar Radin hari ini sah menjadi Presiden Persatuan Bola Sepak Sabah yang baharu. Beliau yang memangku jawatan itu sejak September lalu menang tanpa bertanding pada Kongres Luar Biasa Safa yang diadakan secara dalam talian hari ini. Bung Mukhtar yang juga Menteri Kerja Raya Sabah dicalonkan oleh semua ahli gabungan Safa yang terdiri daripada Persatuan Bola Sepak Daerah di seluruh negeri. Penyandang jawatan berkenan Datuk Peter Anthony yang juga naib Presiden Parti Warisan Sabah Warisan meletak jawatan pada September lalu susulan kekalahan Warisan pada pilihan raya negeri PRN Sabah yang ke-16. Turut dimenangi tanpa bertanding ialah dua jawatan naib Presiden Safa masing-masing oleh ahli Dewan Undangan Negeri ADUN dilantik Datuk Suhaimi Nasir dan Presiden Persatuan Rumus Sabah Samora Datuk Jelani Hamdan. Bung Mukhtar dalam ucapannya berkata, beliau amat menghargai keyakinan dan kepercayaan yang diberikan ahli Majlis Tertinggi AMT dan ahli gabungan Safa kepada beliau untuk memimpin badan sukan berkenan. Katanya, dengan kepercayaan yang diberikan, beliau akan bersuha lebih gigih bagi memastikan Safa terus maju dan mencapai sasaran membangunkan bola sepak Sabah di peringkat akar rumbi dan kebangsaan. Walaupun agak berat, tetapi tiada yang mustahil dalam sukan ini. Apa yang penting adalah komitmen semua pihak dalam usaha mengembalikan kegemilangan sukan bola sepak di Sabah. Semua pihak perlu memainkan peranan masing-masing untuk mengembalikan kepercayaan yang diberikan rakyat dengan menaikkan mutu bola sepak negeri, katanya. Bung Mukhtar juga mengakui Safa terpaksa berdepan pelbagai cabaran dan kesulitan berikutan penularan pandemik COVID-19 dalam usaha menaikkan semula image bola sepak negeri. Jelasnya, situasi itu memerlukan sokongan berterusan semua pihak agar Safa dapat meneruskan misinya membangunkan bola sepak Sabah ke tahap yang boleh dibanggakan, walaupun dalam keadaan terbatas akibat penularan COVID-19. Sehubungan itu, saya mengambil kesempatan ini untuk mengingatkan semua pihak supaya sentiasa mematuhi SOP yang ditetapkan kerajaan. Mudah-mudahan sekiranya pandemi COVID-19 ini dapat dihentikan, kita akan dapat menjalankan aktiviti seperti biasa dan seterusnya melakukan yang terbaik untuk bola sepak Sabah, katanya. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.